Kita ada group sains kan? Cik bagi kat situ je lah. Oh kan? Cik ada group sains sini. Siapa yang masuk? Semua ada kan? Alright, so cik bagi dekat group sains. Cik lupa kita ada group sains. Ada siapa yang nak download terus daripada komputer ataupun laptop? Cikgu boleh bagi dekat. Oh, Syamu tak ada. Okey, nanti cikgu bagi awak personal. Ke cikgu tak masukkan awak? Awak ada nombor WhatsApp kan? Nanti cikgu masukkan je eh. Okey, cikgu dah masukkan awak. Okey, yang ni kan bab ni sangat senang sebenarnya tau. Sangat senang, cikgu tak tipu awak. Cuma kena banyak membaca supaya awak faham. Tu je. Dia lagi senang daripada bab-bab yang lain. Yang ni bab 4. Sebab dia sikit saja. Awak akan kata, cikgu susahlah bab ni. Tapi kan bila kita belajar nanti awak akan kata dia senang. Carilah cakap cikgu. Betul tak? Awak dah ada masuk bab ni dekat sekolah? Cikgu nak masukkan dulu. Tadi cikgu dah bagi dalam grup dia punya nota. Lepas tu cikgu bagi sekali dengan soalan lah. Soalan ni macam belum belajar lagi. Okey. Kalau macam tu sukses ni cikgu kata memang senang. Siapa lagi? Kenapa tak ada yang masuk lagi ah? Tadi masuk matematik, siapa masuk matematik tadi? Semua ada ke? Ada. Maksudnya kenapa orang tak ada masuk kelas cikgu? Okay, nanti cikgu masukkan soalan dia. Soalan dia dalam laptop cikgu. So, cikgu bagi dulu nota. Okay, so hari ni pun memang bincang nota saja sempat. Okay, so cikgu mulakan. Ada soalan, terus tanya cikgu lah. Ataupun kalau cikgu lambat, cikgu terlampau cepat, bagi tahu cikgu juga. Okay, so kita mulakan. Okay, sekarang ni kenapa awak belajar kreatifan logam? Kerana, okay, dalam sains kan, yang teknologi sekarang kita gunakan, bahan-bahan yang kita dapat semua ni, contoh meja, ataupun sudu dan sebagainya, itu semua adalah daripada logam-logam yang kita gunakan. Logam-logam ni kita dapatkan daripada unsur bumi ataupun daripada alam semesta. Bumi dan juga alam semesta pun ada juga unsur-unsur logam tersebut. Okey, daripada logam-logam ni kita menghasilkan benda-benda yang ada dekat depan mata awak sendiri lah, semua ni. Phone dan sebagainya. Itu pun daripada sumber logam. Okey. So kita tengok setiap logam tu apa kategori dia. Okey, so ni kepelbagaian mineral. Kita panggil sebagai mineral. Okey, kenapa mineral? Kerana dia adalah semula jadi. Kita dapatkan dalam bumi, daripada bumi ni. Okay, so mineral ni dia ada dua kategori yang awak kena belajar dalam bab ni lah. Ada banyak lagi kategori dia. Okay, tapi ada berapa minit lagi? Okay, boleh tak cikgu log out? Lepas nanti awak masuk balik. Sebab sini ada 10 minit lagi. Ke kita teruskan? Tak apalah cikgu teruskan lah. Nanti awak bila log out, masuk balik. Okay, ada 7 orang kan? Masuk balik lah. Cikgu ulang sekali lagi, awak masuk balik. Okay, so cikgu teruskan. Okay, dalam mineral ni ada banyak kategori lagi. Tapi dalam bab awak, awak hanya belajar dua saja, iaitu unsur dan juga sebatian. Dia faham nampak sini? Unsur ataupun sebatian. Cikgu besarkan sedikit lah. Okay, unsur dan juga sebatian. Ini yang awak harus belajar dalam bab ni lah. Okay, so kita tengok apa perbezaan dua-dua ni. Okay, unsur ni maksud dia, okay, adalah daripada
Macam ni, contohlah emas. Okay, emas yang awak pakai tu cincin, rantai dan sebagainya. Okay. Yang tu dia dah campur dengan bahan-bahan lain. Kita tak boleh kata dia emas yang betul. Sekarang ni cikgu kata unsur ni adalah yang kita dapatkan daripada mineral. Contohnya awak gali daripada tanah, awak jumpa satu ketul emas. So ni kita panggil sebagai unsur emas. Unsur ni macam ni. Yang ni, tengok dekat dekat skrin ni. Okay, unsur ni macam ni. Satu atom, emas, dia bergabung. Okay, dia akan membentuk satu bentuk. Okay, daripada satu bentuk ni, dia kita panggil sebagai unsur. Boleh? Satu unsur. Maksudnya dia emas je. Atom dia, atom tu, apa beza atom? Atom ni macam ni. Awak dia berbuat daripada sel. Nampak tak? Badan awak semua daripada sel. Sel kulit, sel mata, sel rambut dan sebagainya. Sel. So kita sambung daripada satu sel. Okay, daripada sel jadi tisu, tisu jadi organ, organ jadi satu organisma. Sama juga macam bahan. Bahan pula dia berbuat daripada atom. Atom tu bersambung-sambung jadi satu benda. So kita namakan sebagai unsur. Boleh faham? Unsur ni pula dia sahaja. Dalam contoh emas ni kan, dia tak ada campuran lain. Emas sahaja. So tu adalah unsur. Okay. Lagi satu pula, awak kena tahu dalam sini kan, bab ni, awak kena tahu juga nama kimia dia. Okay, kita tahu nama panggilan untuk emas, kita panggil sebagai emas. Tapi nama dalam kimia dia, nampak tak? Ini simbol dia, AU. Tapi nama, apa ni, nama bahan kimia dia adalah aurum. Cikgu rasa korang ada belajar ni masa form 1. Kan? Betul tak? Ingat lagi? Form 1? Okay, form 1 awak ada belajar. So ni nama aurum adalah nama kimia bagi emas. Boleh faham? Simbol dia kita namakan sebagai AU. Simbol dia. Kiranya short form lah macam tu. Okay? Boleh faham? So ini adalah unsur emas. Kemudian lain-lain unsur adalah emas, perak, berlian, grafit, sulfur dan juga kuprum. Yang ni semua awak boleh jumpa dekat dalam bahan mineral lah. Okay? Dalam mineral bumi. Okay. So seterusnya kita tengok pula sebatian. Okay, yang ni. Yang kedua adalah kita tengok sebatian. Okay, sebatian ni apa? Okay, sebatian ni contohnya bauksit. Okay, bauksit ni kita gunakan untuk... Sekejap, cikgu ada salin notan. Okay, bauksit ni kita gunakan untuk membuat aluminium. Contohnya yang awak minum air gas tu kan? Kan daripada tin aluminium. So, tin aluminium tu kita dapatkan daripada bauksit. Bauksit tujuan dia untuk menghasilkan satu tin aluminium lah, aluminium saja. Okay, hematite pula untuk kita buat besi. Besi-besi yang ada dekat sekeliling kita ni kan, diperbuat daripada besi. Okay, apa yang, mana satu tak faham, Puga? Puga Nash, mana satu tak faham? Bauksit, okay, macam ni. Bauksit ni adalah sebatian. Okay, macam ni lah. Contoh cikgu bagi tahu, bauksit ni campuran daripada satu aluminium, satu lagi oksigen. Unsur aluminium dan juga unsur oksigen, dia bergabung. Jadi satu molekul besar iaitu kita namakan sebagai bauksit. Macam tu. Boleh faham? Jadi bauksit ni kita gunakan. Okay, macam mana bauksit ni kan, dia dah, contohlah macam ni ya. Kita jumpa bauksit ni dekat tanah. Dia dah jadi satu bentuk iaitu bauksit. Tapi kan kita tak nak bentuk bauksit ni kerana kita nak aluminium saja yang ada dalam bauksit tersebut. Sebab tadi bauksit ni campuran daripada oksigen dan juga aluminium. Jadi kan kita bakar bauksit ni, ataupun awak ada tindak balas kimia awak lakukan pada bauksit ni, dia akan pecah menjadi dua. Satu aluminium, satu lagi oksigen. Oksigen kan gas, dia akan terbebas. Manakala bauksit ni kita gunakan, manakala aluminium ni kita gunakan untuk membuat semualah tin aluminium, minuman awak semua tu, itu maksud dia. Boleh faham? Okay. Yang lain boleh faham? Itu maksud bauksit. Okay, sebatian tu macam tu. Maksud dia secara semula jadi kan? Secara semula jadi kan, dia dah terbentuk dekat muka bumi ni. Tapi kita nak yang
dalam dia saja. Kita tak nak dia, contohlah macam bauksit ni. Kita tak nak bauksit, kita nak aluminium tu saja. Kita pecahkan dia melalui ikatan kimia dia tu. So kita pecahkan dia, so dia akan jadi dua benda, oksigen dan juga aluminium. Kita dapatkan aluminium tu untuk kita gunakan macam tu. So oksigen akan terbebas macam tu. Okay, so itu maksud dia sebatian. Boleh faham? Contoh macam ni juga, galena. Okay, galena ni adalah molekul plumbum dan juga sulfida. Dia ada dua. Jadi kan kita nak plumbum tu, contohlah nak plumbum ataupun sulfida. Jadi kita pecahkan dia. Macam tu lah, melalui unsur kimia lah. Ataupun kita pecahkan dia melalui proses kimia. Macam tu. Okay, tu maksud dia sebatian. Boleh faham? Maksud dia unsur dengan sebatian ni secara semula jadi. Dia ada dekat dunia ni ataupun dekat alam semesta. Alam semesta pun ada juga bahan-bahan tersebut. Okay? Boleh? Okay ya? Contohnya macam ni. Ni tersebut. Okay, macam ni. Ini pula untuk sebatian tadi. Nampak tak? Unsur atom dia ada dua. Plumbum dan juga sulfur. Kita pecahkan bentuk ni. So kita ambil hanya yang kita nak tu lah. Tapi dalam dia macam ni. Dia akan bentuk satu. Okay, cikgu lupa nak terangkan. Hablo tu maksud dia batuan. Dia adalah macam campuran. Itu maksud dia hablo. Ataupun dia dah jadi pepejal. Itu maksud dia bentuk hablo. Boleh faham? Hablo tu maksud dia dah jadi pepejal. Solid. Dia dah satu campuran. So kita panggil sebagai hablo. Alright? Itu maksud hablo. So terjadilah satu galena macam tu. Okay, diorang ni semua bentuk semula jadi. Secara semula jadi. Mungkin campuran daripada pelbagai mineral ataupun dia memang terjadi sendiri. Okay? Boleh? Ada soalan? Cikgu boleh terangkan balik kalau tak faham. Ya, yang lain. Kan senang kan? Bahan bab ni senang saja. Cuma awak kena faham betul-betul. Tak faham, cikgu terus ulang balik. Jangan risau. Cikgu tak rasa fed up pun. Okay, tak faham beritahu cikgu. Okay. So seterusnya. Okay, seterusnya. Ada berapa minit lagi kan? Boleh tak cikgu log out supaya nanti cikgu boleh terangkan tanpa ada stop. Okay? Cikgu log out, nanti awak masuk balik.